tumpuan berita, Sarawak perlu melahirkan lebih ramai tenaga pakar tempatan, khususnya dalam bidang sains dan kejuruteraan selaras dengan matlamat kerajaan ke arah ekonomi baru. Menurut Timbalan Premier Sarawak Datuk Seri Profesor Dr. Sim Kui Hian, bilangan graduan yang mengambil bidang berkenaan semakin berkurangan di negeri ini. Katanya kepakaran itu adalah pemain utama dalam merealisasikan wawasan Sarawak untuk mencapai ekonomi maju berpendapatan tinggi menjelang 2030. If you want to go next year, as we start embarking on hydrogen, and we need about 1,500 chemical engineers, you must have someone who going to study for chemical engineers, or you know, otherwise where are you going to find them? Yeah, and hopefully by next year, we will get the federal government to agree for Sarawak to build our cancer hospital. We need biochemists, or so it's not only petrochemists. We need biochemists also. You know, and all this, that's why chemistry is so important. But how to get people interested, how to get young children interested, and these are all high-paying jobs. Beliau berkata demikian dalam Majlis Makan Malam Institut Kimia Malaysia IKM Sarawak di Pusat Konvensyen Borneo Kuching pada Selasa. Justeru Datuk Seri Profesor Dr. Sim menegaskan setiap rakyat di negeri ini perlu memainkan peranan masing-masing bagi membantu kerajaan membentuk Sarawak menjadi negeri yang maju. Dalam majlis makan malam itu, Datuk Seri Profesor Dr. Sim turut mengumumkan peruntukan sebanyak RM10,000 kepada IKM Sarawak bagi melaksanakan Karnival Kimia Malaysia K2M tahun hadapan.